Bismillah, di setiap nafas kita, ada nikmat yang tidak terhitung. Tapi seringkali, hati lupa untuk bersyukur. Sinar syurga mempersembahkan doa mohon hati yang bersyukur. Kadang kita rasa hidup ini susah. Rezeki sempit, masa tak cukup, hati tak tenang. Tapi bila kita berhenti sejenak dan lihat sekeliling, kita sedar nikmat Allah sebenarnya tidak pernah berhenti. Hanya hati kita yang kadang terleka. Syukur bukan sekadar ucapan di bibir. Ia adalah rasa dalam hati yang tenang dengan apa yang Allah beri. Hati yang bersyukur akan sentiasa bahagia kerana dia melihat nikmat di setiap ujian. اللهم اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك رهابا، لك مطواعا، إليك مخبتا، إليك أواها، منيبا. Allahumma ajuni laka syakaran, laka dakaran, laka rahaban, laka mitwa'an, ilaika muhbitan, ilaika awahan muniban. Ya Allah, jadikanlah aku orang yang banyak bersyukur kepadamu, banyak mengingatimu, taat kepadamu, tunduk dan kembali kepadamu dengan hati yang lembut. Bila hati mula bersyukur, Allah tambahkan nikmat dalam hidupmu, bukan hanya rezeki, tetapi juga ketenangan dan kasih sayang. Syukur bukan kerana kita memiliki segalanya, tapi kerana kita tahu semuanya datang dari Allah. Ya Allah, jadikan hati kami hati yang sentiasa bersyukur, tidak lalai dengan dunia dan sentiasa redha dengan setiap takdirmu. اللهم اجعلنا من أهل البركة والجنة. Ya Allah, jadikan kami dari kalangan ahli barakah dan syurga. Jika doa ini menyentuh hatimu, jangan lupa kongsikan kepada yang lain. Mungkin dari perkongsianmu, lahir lebih banyak hati yang bersyukur. Please like, share, comment. Amin.